what's up? Welcome to my channel. Nama saya Hasan. Kita kembali lagi ke dalam rancangan Double S, Double H. Yeah! Aku bengang sebab semalam aku reaksi lagu hujan daripada Iqbal kena blow. Tapi tak apa. Aku nak berzenam hari ni. Aku nak react lagi video. Okay, kali ni aku nak reaksi lagu daripada Irham, aka Jin Islam, yang bertajuk Koma. Bukan Koma yang tu eh. Koma yang... Okay, featuring Mayo, Johan and Ayan Rahman. Ini semua gandingan-gandingan yang padu. Okay, tanpa membazirkan waktu, marilah kita mereaksikan lagu daripada Irham. Let's go. Mangge Kyo Sharingan. Dia lagi lar. Alamak, dia tu ada pusing-pusing spiral lah. Aku dah pergi alam lain lah macam ni. Gua belum koma, nak padam gua itu nokta. Takkan pernah tulis gua bernokta. Walau umur jatuh nam... koma nokta. That would play. Okay, not bad. Masih kejar nak naikkan tahta. Mata merah jadi putih mata. Darah muda gua mula menggelegak. Gerak tatata. Ibarat tentera wa gerak tegak. Gua belum koma, nak padam gua itu nokta. Takkan pernah tulis gua bernokta. Walau umur jatuh 60. Masih kejar nak naikkan tahta. Mata merah jadi putih mata. Darah muda gua mula menggelegak. Gerak tatata. Barat tentera wa gerak tegak. Tak ada semak lalu lalang, tak perangai lalang. Semak lalang, it was a good punya construction lah. Lu banyak sembang, tak ubah apa lu kat situ. Masih sembang, pokoknya lu. Sembang. Okay. Terjep di tebang, ini harimau pecah tembelang. PL bapuk sarukan selendang. Ikut resmi padi walau tak duduk bandang. Lirik gua jahat, orang kata we Irham lu baik doh. Okay. Lirik jahat, Irham. Lu baik doh. Okay, not bad. Tercantum ke ayat, rimah berwarna-warni dah. Serupa Lego, main dengan perkataan. Tak perlu katil pun beranakan ayat. Tak perlu katil beranakan ayat. That was a good line. Kena isi bunuh rapper tak calarkan jasad. Tapi still jadi mayat. Rapper tak... garang lah. Tak calar mayat. Tapi jadi mayat. Ikut tempo minta muka jadi biru. Blue face. Ada connection. Muka biru lebam. Blue face. Saya rap tak ikut tempo. Sorry. Boleh buat lu terus tercabut. Test this. Jangan test this. If tak nak kepala lu terpusing campiring. Trap this. Rap lu jijik telinga. Piring, trip this, vinyl. Banyak punchline ni. Kudis pun dengan amnesty tanya. Kudis. Muka macam budak college minum marah lepas tu menganggur. Arah anggur. Okay. Kalau orang tak sekali dengar mungkin tak dapat nak catch up lah. Sebab wine anggur arah kan. Lirik kadang tersalah tapi layan lagu masih nak menganggur. Tak mengantuk. Segar mata macam kena rasuk. Kau segerak macam... Kena rasuk segar mata eh. Kena kau kena rasuk macam... Okay. Bagus ni reference. Gaji dah masuk. Lu bodoh lembu konon beef. Tapi last si dulu yang kena cucuk. Lu tak comel tu cucuk. Beef dengan cucuk lembu tu. Okay. Very well construct. Tangkap bila gua bagi gambaran. Ini free time. Tangkap gambaran. Banyak lah line-line yang bagus. Dia tangan bagi muka lu pijak. Wah bagi sedas tamparan. Lirik kepedasan. Wah ada sos dalam life. Hingga mata lain. Saya suka sos life. Maggi pun not bad. Kimball pun cun juga. Macam HQ kata, semua sos kita layan. Chili, that's why bila gua dah melerap, korang kena siap sediakan pilih. Bomba, you dah meletup gua bom ya. Yang gua banyak star bukan gang. Bom ya, bomba, okey ya. Gangster, star gua wahni adonia cegerak. Hanit. Seorang gelar low ranger. Babuat lu haya wabat tender. Nak payung berubas, no hujan de. Seorang lukun... No hujan de. Okay. Tak terasa gender malah petak kedatang. Gua belum koma, nak padam gua itu nokta. Takkan pernah tulis awak bernokta. Walau umur jatuh 60. Masih kejar nak naikkan tahta. Mata merah jadi putih mata. Darah muda gua mula menggelegak. Gerak tatata. Ibarat tentera wa gerak tegak. Gua belum koma, nak padam gua itu nokta. Takkan pernah tulis awak bernokta. Walau umur jatuh 60. Masih kejar nak naikkan tahta. Mata merah jadi putih mata. Darah muda gua mula menggelegak. Gerak tatata. Ibarat tentera wa gerak. Macam tentera aku kira tegak. Homie we go straight. Dulu semua buah-buah pekak. When they hear my name. Frank up my wallet takkan hall of fame. Bro he win at the same.
Bagus lah, jenis Islam produce dia bagi satu certain part for me, you nak bagi dia ada macam tu kan. Put on the soap, balloon tali aim. When I'm to me, I'm a waste of a cane. No time for you. 3 pagi in the stool buat hits. We going up off the roof. 3 pagi ya, grind never stop. Strap off the shit, yeah, we run in the base. Lokasi rasa tak nak popo datang wait. Macam keluar sangka masa gig tu dorang rich. Rich, rich. Okay. Cannibal, Hannibal. Itu adalah rhyming yang agak klise kat, tapi not bad. Merang kalau ni perang, baik balik kau tekan menang. Nak Samboy, banyak makan garam sama salty. Post me, siapa dulu hang Samboy, you wanna do as a Samboy kan? Okay, that was fresh. Bila kau hidupkan api, pasti pastikan ku mati dan basmi. Now let's go. Pastikan lucu tanda petik. Mars takkan habis, jangan pelik. Bila berani seru, tanda kutip ku pemburu. Hulu, serial killer sambung episode. Bukan epilog, baca ini kod. If nak ku terus terang, kau tinggal nama, ku tinggal belang. Gua belum kau mah. Bising ha, sini sidik ba. Kapau pala tau, budak baru diam. Eh anak lalu jauh. Jadi ludai, macam ke kau main balu. Seposik benar, dapat ku confirm. Aku benar, panjur lumak ke Siti Jenar. That Siti Jenar punya reference, okay, pasal pancung tu kan. Okay, power. Goma, semua budak adu domba. Sabit paradigma dogma. Terbakar sadik lubangnya bomba. Ya hola, now yang are. So, dalam lagu ni dua kali sebut bomba. Okay, betul terbakar lagu ni. Evo bunuh mereka tiang salib. Wabedang Allah macam kalib. Dan lu tabib, si midak bom mampus terbalik. Shit, lu punya klip benda weapon yang ramah cedik. Jadi let nalai yang wakrigat lo gambus terbubi. Itu fat motherfucker, wahat satu band tak kira siapa gua. Pacu depan lu, depan lu macam gombi. Ya gombi, ya dong. Wasong bolan tawa lu, siapa lu bohong. That was a good internal rhyming ya. Tapi ada part yang kong, pong, tong tu. Aku rasa mungkin habit Ayin lah suka buat rhyming macam tu punya internal rhyming kan. Tapi that particular 2-4 line of flow is tight lah. Fuh, okay. Damn. Chao bitch stay ready. Fuck popo wa coca. Grow a loco wala di loca. Jala ko toa punya kota. If kat toa belum nya koma. Belum koma. Nak padam gua itu no. Takkan pernah tulis sawa bernota. Walau umur jatuh 60. Masih kerja nak naikkan tahta. Mata merah jadi putih mata. Darah muda gua mula menggelegak. Ratatata. Ibarat tentera wa gerak tegak. Gua belum koma. Nak padam gua itu no. Takkan pernah tulis sawa bernota. Walau umur jatuh 60. Masih kerja nak naikkan tahta. Mata merah jadi putih mata. Darah muda gua mula menggelegak. Gerak tatata. Ibarat tentera wa gerak tegak. Heroik dia berdengung. Huh. Panas bang. Okay, so yeah, Irham lagu dia Koma. So dia buat wordplay kat situ kan, Koma, terlantang yang Koma sebab dia cantum dengan yang Oktah tu kan. Wow, Irham punya, aku surprise kat dia punya delivery punchline ni banyak yang padu ni kan. Betul-betul elevate ni kan. And then the way lepas part Mayo dengan Johan masuk tu flawless lah. Memang tune lah. Kan, tapi jenis lah punya arrangement, dia tahu, dia kenal of each rapper tu kan. So dia tahu macam mana lah. Nak set up that arrangement for each rapper yang hop in lah. Contoh macam tadi Mayo masuk kan. Tiba-tiba beat tu dia dah tukar kan. Beat banger and every rapper bring their own flavor kan. Ada style masing-masing, ada skill masing-masing. Tapi in terms of punchline, I gotta give to Irham lah. Banyak line-line yang aku macam wow, not bad. Ada yang fresh-fresh kan. In terms of flow, aku rasa Ayin memang tapau lah. Mayo ada style dia sendiri, melodic-melodic macam tu kan. So Johan macam tak nak all out, aku tak tahu kenapa. Mungkin dia segan kot sebab ramai agak power dalam ni. Tapi overall it's a good track kan. Beat dia macam kata 808 berdengung. Telinga aku mesti wuuu macam tu kan. Damn, nice lah.
Cuma satu je lah, dia punya lirik video tu, demi tulisan aku tak berapa nak nampak lah, sebab tajam-tajam macam tu kan. Aku rasa kalau kau pakai font yang lebih simple, aku rasa senang sikit kau nak tengok. And then, bila orang tengok tu, dia nampak jelas lah bila kau rap, maksud dia punya lirik tu jelas kan. So, orang tak ada macam confused lah. So, maknanya kau kena ulang 2-3 kali lah kalau kau nak faham lagu ni kan. Nothing much lah, just the lirik video and apa. And, yeah, aku rasa this is a good track lah. Yang punchline yang gempak ke, untuk awal-awal 16 kan, aku pun terkejut kan. Aku rasa ni first time aku react Irham kan, very tight the punchline macam wow, okay, walaupun ada setengah word yang agak cliche kan, tapi the way how he flip tu it's creative lah. Sebab macam aku cakap line-line yang cliche ke, line-line yang ramai pakai tu, it's actually depends on your creativity, macam mana kau nak flip benda tu jadi lagi sedap lah. And, tapi Irham dapat buat benda tu, so kudos to him. And jenis lamnya beat pun garang. Aku tak tahu kenapa garang sangat sekarang macam ni kan. Aku umur dah 30-an ni, nak dengar lagu slow-slow, dengar macam ni aku takut. Okay, so yeah. Harap korang enjoy. Sorry, macam aku seminggu ni tak buat video sebab aku sambut birthday aku, and then aku honeymoon sekali kan, wife kan, bawa ada peluang nak honeymoon sejak awal tahun hari tu kahwin, sebab COVID aku tak boleh pergi mana-mana kan, so aku spend time, aku chill dulu, macam ambil annual leave lah untuk aku punya YouTube kan. Okay, so macam biasalah, harap korang like, comment, share, subscribe, and sorry sangat-sangat kalau aku baru nak aktif balik buat video, and so far aku dah 8.3. Aku tak tahu macam mana boleh sampai 10,000 ke tak. Tapi aku harap korang tahu aku lah. Okay. So, and thank you juga mereka yang support TikTok aku dah sampai 10,000 kan. Aku really appreciate that. Dan tak sangka boleh sampai 10,000 kan. Aku aim YouTube sampai 10,000. Tengok-tengok TikTok sampai 10,000 kan. Tapi apa pun aku syukur juga lah. And korang memang the best lah. And so, yeah. Apa pun jaga diri. Take care, stay safe, and semoga korang sentiasa murah rezeki, sihat sentiasa kan. And yeah, keep on doing your stuff, Irham. This was a good shit lah. Tahi yang best lah. Oh yo, bye. Yo, yosh.